بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anak-anak tiga Umar yang Ustazah kasihi, alhamdulillah hari ini kita akan mempelajari pelajaran tajwid dalam tajuk minggu lepas, iaitu tajuk isti'azah dan basmalah. Kita masih lagi dalam tajuk isti'azah, belum habis lagi. Kesambungan daripada minggu lepas. Hari ini anak-anak boleh buka muka surat 25. Iaitu cara bacaan isti'azah dan basmalah di awal surah. Baik, sama-sama kita baca doa dulu ya sebelum mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله آمين آمين يا رب العالمين. Baik anak-anak, boleh tengok muka surat 25 cara macam mana kita nak baca antara isti'azah, basmalah dan awal surah. Ada empat cara. Iaitu yang pertama. Yang pertama, mari kita baca. Berhenti pada isti'azah dan pada basmalah. Inilah cara yang paling baik. Contoh. Kita berhenti antara satu ke isti'azah, ke basmalah dan surah. Caranya macam mana? Baik, dengar Ustazah sebut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu contoh kita ambil daripada surah Al-Ikhlas. Okay, kita berhenti baca isti'azah, kita stop. Baca basmalah, kita stop. Dan baca surah. Itu cara yang pertama. Baik, yang kedua. Cara yang kedua ialah berhenti pada isti'azah dan menyambung basmalah dengan awal surah. Baca isti'azah, kita stop. Kemudian baca basmalah dengan surah tu bersambung. Macam tu. Dengar Ustazah sebut. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Berhenti pada isti'azah dan menyambung basmalah dengan awal surah. Baik, cara yang ketiga. Macam mana kita nak baca isti'azah basmalah dengan surah ni? Cara yang ketiga, menyambung isti'azah dengan basmalah sahaja. Isti'azah dengan basmalah kita sambung. Lepas tu, kita baca surah. Dengar baik-baik saya sebut. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu cara yang ketiga. Menyambut isti'azah dan basmalah. Kemudian baca surah. Baik.
Cara yang keempat, cara yang keempat, menyambung ketiga-tiganya sekali, iaitu isti'azah, basmalah dan awal surah. Contoh, contoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ada berapa cara bacaan isti'azah basmalah dengan surah? Ada empat. Ada empat cara. Mari kita ulang balik. Cara yang pertama, berhenti pada isti'azah dan pada basmalah. Yang nombor satu ni, ini cara yang paling banyak. Cara yang paling baik. Kita berhenti satu-satu. Isti'azah, stop, basmalah, lepas tu mula surah. Yang kedua, berhenti pada isti'azah dan menyambung basmalah dengan awal surah. Ustazah dah sebut tadi, dah baca. Dan yang ketiga, menyambung isti'azah dengan basmalah sahaja. Kita baca dua tu bersambung, kemudian mulakan surah. Yang keempat, menyambung semua sekali. Menyambung ketiga-tiganya sekali, iaitu isti'azah, basmalah dan awal surah. Ini satu nafas ini. Okey, baik. Itu sahaja anak-anak pelajaran kita hari ini. Harap anak-anak boleh faham ya. Baik. Bila nak baca Quran, boleh pilih je mana satu yang kita rasa sesuai dengan keadaan dan nafas kita. Selamat belajar dan semoga istiqamah membaca Al-Quran. Baik, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.